Μα, να είναι όλα αντε. Στην κλάση μου. Α. Τα πάισε, όμως λέω να μιέντε. Τι πέντ με είχε σόρτα τα πέρα που θάει. Τα θέλω πραλούκ με λέει να βέμψε λέω γαμμή. Σνιάμε, γαμμή λίγη ρίτσι λέει στην ημά. Τα είμαι κάμπι σάμε. Είμαι κάμπι ζαν πάει πάμε, όμως τα πού είναι. Dengan lantai Islamo, kita yang ini peralok na. Mama. Nana. Ada mana skor ni? Dah, itu sahul makian we. Dah, eh, lebih sangat cepat entah. Pang. Ngah lekat bakery, bai bam, bayung ni. Okey, kita buat dah. Dek. Eba, atau ikim yang saya ikim le, yo, kiki kiki, tangan skup nak swede galah. Temannya orang yang main swim lah skup. Yo mau saya capai garam ni lah skup, ambang yo na, main yang saya ikim, ma, lene engal seng lah lah kiki, lah seng kiki lah pelanggan na. Seng lah main dengan cingam, emi kiki, emi bah, dah selemi. Mudah orang eh, kami tekam na. Melalui seselong mana pun ada tu, kerong bayung itu, yung apa ni itu, kerong bayung itu wan-wan sensitif na hangat itu ejen kejengah. Tu bayung, tu selong. Oh, kaiter semua kibang, si kanu cengan wan tu. Kita sedang kincap sahaja kanu eh sini. Melat labur yung itu, pacar mejanya sahaja kita dah yuk suang batang hijab, lebih angus. Ha, ma. Makai jahat le, madam kaki le, yok beri ke sini bang. Mereka itu, kamu gedak kau lagi kita habis nak ni mesinnya, ngalai orang nak bang lagi ne. Yo me, mampu dia metang kelas tu belum, mungkin tak kaki dah yang cua gue mepetan. Mungkin ada banyak banyak atau don banyak naik. Em kam gua hijau ego tu porsong kelas aja lah om ya pedep tang kelas E nine lah om ya pedep tang kelas nine pedep tu om pedep tang matrik ketenon om pedep twelve hijau ego ma pedep kata twelve hijau om ya pedep tang tega master tega ya gila lah em kam gua dah lau iki mengai tip ma kata orang le pi tip ke transfer tang kelas ngapan bisa bisa ayo dan step tu perlu tu kerong bayu mela cilang tada dah hebat lah step kerong bayu madi kuaki bet mela dek. Tetapi mata ketat lah, di nasi jadi gaya yang dalam step lah ketat step dia biasa. Tapi dalam step yang kaya dah step berkerumbayung gitu. Tadi, tak.
Like this one, don't we? That's a long run of you. Petri, bene. New student. Toi tes bayar dem time. Ngerul sini, akole sini, hau poi gi, to salam chua gi nga. Temel ni cekmat yo metip salam nga hau poi sini. Tel kanu em munam ni. Lah hita dal tips kredit. Di. Ame sim thau ka thau dai skat. Ar sim thau. Ja du fsa ni. Di tay ak disiplin bet ra. Loi tu. Salam. Mana ya bikin morning? Hah? Mantep bikin mana ibu? TV. Paling lekat dek mata ibu. Mahajun berum kemarau. Mahajun? Kon Mahajun? Pang. Dil kudu ne? Dil kudu de? Salam salam. Le salam. Cukup salam ne? Ipralok de? Iu sna fer kat ni walek kedai. Mu? Walek kedai sna? Main lok bayi halang ino. Yes, they were like a day. Tim? Me a good boy, that. You may either with my yapra look, ha, you a poi poi tame, you know, ha, it's a man pra looky, you tip, me aging air or chimney. Oh, hi. Oh, my, well, it will. Huh? It will. Chess is a true to talk, come turn, I have it, miss a me boss, you suck at that. Even I couldn't hang on a right. Eh? Yeah. Pi. Klub Maktin Siap hari ke? Yusung ga daik thai. Daik thai Yusung dok thai son. Tela na kuak meu Yusup kumenwan. Hab riam kai i. Pisale hab em. High five gam i. Bijing bam. Hab iam cha restoran man lapor. Tangka tela pisale hab em kam. Tangka tela mboi ting. Tela kadang lai mi chalong na. Tela yuluti na umany kumis se. Ma, bi. Thank you.
Nih pisahnya wawan-wan cipenaisen. Ya, izin kini ini nong kerak dari usam nong lagi. Mana itu boleh selang mah? Oh, dah ni teh lap ni step mi oh. Yo mam blok begitu selang ni negeri saya selang ni makai mi lah selang ada nak biar. Termo yang ngam nut lifestyle. Tepat ada pilih. Tapi sabar yungan, bukan tu me. Tepat yung terbuah, cuma yung wah tu yung kamhe begitu lema. Emang kita kaya yung tangwi le. Mai, kamu tua, kamu hek ilam dah. Hei, langgau kerong jo, kamu kamu hek kadang wila. Tiungga, langgau kerong ga, orang eh bayung atau orang ni dah cuma. De bro, tenai hapat paham ga saya lah me. Tapi bay mian ayam me. Eh, tahu ah, dah jam dua tu ni bro macam apa semua dihimu. Mana sen biasa me, lelap sah. Yo membayu eh bayung na si le suyung aku ada tu orang makai teh no ma teh le steak yo mesti suka ngah ne dalam lain lagi kemai atau biar kita yang suka lain ni saya selong pasal hamdam le apa bayung merkti orang lain biar orang semua sinu ngai ka mau ye kini ka kai merkti ada wah perlu saya orang beri pat sabi no tema kamu tele yo ma. Tak sesulung cik Abi, kenal kape baik ni yang mana mengah. Tapi mula tu bayu lah dalam kerong. Tema mendudung atau os, tapi paman dulai tu sini juga baik ni yang dia. Kan weh mah. Si surung ajar tu nak kaya buat, bamba bamba surung kaya seperti. Tapi sini mandulai mende. Ya, baik lemah na, orang mebon kali baik gam tu accident kan? Jai nafkan lah, engkau doa. Teman dah lama tak jai, tapi kira tu tu yukian me, ma, tu last good style yang. Tuh, baik tu, yang cua, yo baik nang tu pun. Tuh, kau yang cua mana? Tony dah pun le. Eh, oh, tak boleh makai tu. Rasanya mau makan iskren. Mahu ram iskren karena itu tak boleh tu baku kasihkan sana. Bila he perumbaan tu, boleh iskren kan? Oh, tak ada masalah. No sweet, eh, like class. Atau ya restoran mim dah. Kata yuk besar kan? Yuk besar. Telefon orang depan. Cenur dan orang depan besar dalam kam. Kayak cerai mah. Tidak ada ngau tip. Ngau sendiri. Pi, pi cung ke cua itu ya. Kanai me. Telefon cerita mah. Tidak ada ideas dah. Kamu nu orang iu. Yuk besar iu.
phone chu tke ke episai o thit kompas wa ungsar ar to ma me ar to ola skur no terabya phone Oma, ye yok phi. Ara, tao phải chịu đợi kệ. À, tao chắc biết gì nong. Chạy ye. Chỉ vốn lẽ. Tao qua em cầm xa sẽ mà chắc cũng nỉ. Xa rồi em cầm mình đã chia được đấy. Và phao xa ông ngồi thiết compass nè. Thiết compass. À, và phao xa. Cần nữa. San Hajar. Ta, chúng ta phao đây nè. À, ta phao ta. Ini kat santri berdiri mong. Oh, nah berdiri yang kat santri. Dah hajat kesini berdiri mentau kawai hek lah. Sini i. Nuk dah nampak besar, visi pun makian. Ya cerai yang ah. Tua bapan bapan harok yang. Che nih hab kawai me. Lada ini mau kawai no. Waktu kuthai yo sun untuk praklasi. Waktu dia ya. Eh, waktu kuthai. À, từ mà yếm gây ra thân ông hồi bệnh cái men bệnh ở thận tam quan tiếp sắp yếm gầm như dậy bàn sao mà khiến và sĩ bệnh rộn mà khiến yếm thế to thua idea ấy gầm như dậy bàn mọi người này nhà cái tem mi ham tiền ít ngao tìm to biang hi cầm tờ thận to order đồ bám thế cần luôn này bàn sao đâu mà Sumpah-sumpah itu sebab ada apa? Katanya nanti ini pun misi gue mah. Ini hampir menda lalipan mi awak ihi ulai. Ngau cina pelan nih. Mantep. Oh, itu.